Guys, hari ini kita meruan lagi. Kita lempar maku. Ting ting ting. Kemarin curug ya, hari ini kita cari mega. Ada rezeki insyaAllah, kita cari mega. Okay, saat kita sambung. Tak kena kat official. Oh, lo lucu. Aduh, cuk guys. Curuk itu. Yes, fish on. Oh, lucu lagi. Apalah nasib ni semua lucu. Saat kita tukar umpan. Dekat lagi. Aduh, terlayan puyuh sat guys. Kita tukar strategi ya. Terlayan puyuh. Sat dia sambung guys. Kita tukar strategi.
kita layan puyu. Tapi Vietnam. Aduh, puyu banyak pula ni galak. Tiba tadi 2-3 kali tak dekat. Terpakai ubat puyu kat dia. Tunggu sat. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Kenalah. Kan dah strike. Nampak? Kan dah strike puyu, guys. Kan dah cakap puyu dah. Lesen puyu. Ting-ting-ting-ting. Al-puyu, al-puyu. Goreng pun sedap ni. Tuhlah. Baca baling-baling. Ada lagi, ada banyak lagi. Jangan takut. Banyak lagi yang takut. Banyak lagi, guys, yang takut. Tapi sayang Vietnam. Tak je semua, guys. Kita ubah kereta jimin puyu pula lah. Wan tak ada. Tak lekat. Tak lekat. Kecik. Kecik-kecik. Strike lagi. Tak lucu dah. Bateri habis pula, guys. Bateri habis GoPro. Layan ni tu, Ustaz. Track yang keluar. Hehehe.